Sebuah kapal membawa muatan ikan sepanjang 43.6 meter terbalik di perairan Permatang Damar Laut, dipercayai berlanggar dengan bangkai kapal simen yang dijadikan tukun. Menurut Kapten Kapal Zin Yi Yin iaitu Hek Shing He berkata, kejadian berlaku jam 6.30 pagi ketika dia melanggar bangkai kapal itu. Kesemua kru yang terdiri daripada 4 warga China dan seorang warga Hong Kong terselamat. Pelanggaran tersebut menyebabkan tumpahan minyak berlaku dan ini boleh membahayakan kehidupan marin di persisiran laut berhampiran.